Baik, kita mulakan semula surah As-Sajadah daripada awal ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, dengan nama Allah, Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzil, penurunan. Al-Kitabi, kitab. La Roiba, tiada keraguan. Fihi, padanya. Min, daripada. Rabbi, Tuhan. Boleh juga Tuhan pemelihara. Al-alamin, sekalian alam. Ayat yang ketiga. Am, atau apakah. Yakulun, mereka mengatakan. Iftarahu, telah mengada-adakan ia akannya. Telah mengada-adakan ia akannya. Bal, bahkan. Huwa, dia. Al-haq, adalah kebenaran. Min, daripada. Rabbika, Tuhan engkau. Litun zero, supaya engkau beri ancam. Kauman, akan kaum. Ma, tiada. Atahum, telah datang ia kepada mereka. Telah datang ia kepada mereka. Min, daripada. Nazirin, pemberi ancam. Min, daripada. Qoblika, sebelum engkau. La'allahum, mudah-mudahan mereka. Yahtadun, mereka terpimpin. Baik, simak semula surah As-Sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah As-Sajadah. Surah ini surah yang ke-32 dan ayatnya ada 30 sahaja. Dan di dalamnya ada kandungan ayat yang kita suruh sujud sajadah dalam, kalau dibaca dalam solat. Kalau dibaca di luar solat dinamakan sujud tilawah. Dan ayatnya ada pada ayat 15. Baik, kita teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ayat 1, Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Kita serahkan pada Allah. Tanzilul kitab bila raiba fihi mir rabbil alamin. Penurunan kitab, tiada keraguan padanya, daripada Tuhan pemelihara sekalian alam.
Mana Quran ini diturunkan, Quran yang tidak ada keraguan. Ya, kitab-kitab lain ya boleh dikatakan ada kekurangan sana dan sini. Tetapi Al-Quran ya satu kitab yang tidak boleh nak diragui isi kandungannya dan tidak ada kekurangannya sana dan sini. Inilah satu kitab yang wajib kita imani. Kalau kita tak percaya pun jatuh kepada kafir. Sebab itu percaya kepada kitab salah satu daripada rukun iman. Ya. Dan perkataan saya ingatkan kembali, la raibah, tiada keraguan. Ya, nak menunjukkan la ini la nafi lil jinsi. La nafi yang menafikan, jinsi jenis. Ya. Jadi apa beza la nafi dengan la tak nafi? Kalau la nafiyah disebut la nafi lah. La nafi ni la biasa sahaja. Kalau la nafi lil jinsi, itu lagi power lah dia punya pekerjaannya. Jadi sebab itu nak kenal dia macam mana? Lepas la itu berbaris atas. Isim tu berbaris atas. Contohnya la raibah. Jadi la raibah. Kalau la nafi biasa, la raibu baris depan. Kalau nafi lil jinsi, macam ni, ini baris atas, la raibah. Apa bezanya? Ya, sekat baris dah ada beza lah. Satu baris dhammah, ya, satu baris atas. Ya. Apa peranan dia? Ya. Jadi peranan kepada makna jinsi ni, jenis. Jadi dia menafikan segala jenis-jenis keraguan. Ya. Artinya segala jenis keraguan dinafikan. Artinya kalau lain-lain, kalau kita baca la raibu, masih boleh diakui kitab ini ada keraguannya juga. Tapi kalau dikatakan la raiba, langsung, bahasa dia, langsung tak ada ragu. Ya. Nama dia apa? La nafi lil jinsi. Sama dengan kalimah la ilaha illallah. Kenapa la ilaha? Ilaha kenapa baris atas? Sebab la tu la nafi lil jinsi. Kalau la ilahu, kita bunyikan la ilahu, artinya ada Tuhan lain yang boleh kita percayai lagi selain Allah. Tapi bila kita kata la ilaha, tidak ada Tuhan, kita nafikan segala jenis-jenis Tuhan. Illallah, melainkan Allah sahaja. Itu bezanya. Ya, baris tu pun dah mengambil peranan, ya, nak membezakan la nafi biasa dengan la nafi lil jinsi. Ya. Am yaqulu naftarau, ayat yang ketiga. Am yaqulu naftarau, atau apakah mereka mengatakan iftarahu, telah mengada-adakan ia akannya. Dia dituduhlah Muhammad itu kononnya reka-reka. Muhammad itu dia buat-buat saja Quran ini, direka-reka. Ya. Bahkan wal-haq, bahkan dia itu Quran itu adalah al-haq, kebenaran, mir rabbika, daripada Tuhan engkau. Litun zira, supaya engkau beri ancam ya Muhammad, kauman, akan kaum, ma'atahu min nazir, tiada telah datang ia kepada mereka daripada pemberi ancam min qablika, daripada sebelum engkau. Ya. Jadi dalam ayat ini memberitahu kepada kita bahawa Nabi SAW diutus kepada satu kaum yang kaum itu zaman kekosongan atau zaman fitratun atau fitratan. Zaman fitratan ni zaman kekosongan, di mana zaman itu tidak ada nabi-nabi. Jadi orang Arab Quraisy ni sudah begitu kehausan atau kekeringan tanpa adanya rasul. Sangat mengharapkan. Sebab itu Allah datangkan rasul. Itu yang dipertikaikan tentang bapa Nabi SAW. Sama ada bapa Nabi ini tergolong kepada orang yang mendapat
azab Allah di akhirat atau tidak. Ya, jadi kalau ditafsirkan bahawa Nabi, mak Nabi dan bapa Nabi, ya, dia lahir dalam keadaan tak ada Nabi. Jadi zaman itu dikatakan zaman kekosongan, tak ada Rasul. Ya, Allah tidak akan menyeksa satu kaum yang belum dibangkitkan Rasul. Artinya kaum-kaum yang belum dibangkitkan Rasul, Allah tidak azab mereka walaupun macam mana kepercayaan mereka. Tetapi kalau dari datangkan Rasul, dia menentang, baru itu dikatakan sebagai, ya, dosa buat mereka, azab buat mereka. Ya, sama ada azab itu dinyatakan di dunia ataupun di akhirat. Itu maknanya. La'allahum, mudah-mudahan mereka yahtadun, mudah-mudahan mereka terpimpin dengan kedatangan Rasul ini. Ya. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat yang keempat. Allahu, Allah, Allazi, yang khalaqa, telah menciptakan ia, as-samawati, akan langit-langit, wal arda, dan bumi, wama, dan apa yang bainahuma, di antara keduanya, fi sittati, pada 6 ayam, hari, summastawa, dan bersemayam ia. Jadi summa ni terjemahkan dan, bila bersambung dengan istawa. Kalau tak ada istawa, kemudian kita jumpa kalau dia bersambung dengan istawa, terjemahkan dengan makna dan. Sebab dan ini tidak tidak terikat dengan masa. Sebab itu kalau summa itu terikat dengan masa. Sedangkan yang dikatakan di sini ialah sifat Allah Ta'ala. Jadi tak boleh letakkan dengan makna masa. Jadi kita tak dan bersemayam ia. Alal arsh, atas arash. Ma'alakum, tiada bagi kamu, min dunihi, daripada selainnya, min waliyin, daripada pelindung, wala syafi'in, dan tiada penolong. Afala, maka apakah tidak, tazakarun, kamu ambil ingatan. Ayat yang kelima, yudabbiru, ia mentadbirkan, al-amra, akan urusan, minas sama, daripada langit, ilal ardi, ke bumi, summa, kemudian, ya'ruju, ia naik, ilaihi, kepadanya. Ia naik kepadanya. Fi yaumin, pada satu hari, kana, adalah ia, miqdaruhu, kadarnya,
alfa sanah, 1000 tahun. Mimma daripada apa yang ta'udun kamu hitung. Baik, saya masuk dulu ya. Ayat yang ke-4. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda. Allah yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Wa ma bainahuma, dan apa yang di antara keduanya, fi sittati ayyam, pada 6 hari. 6 hari itu ialah ya hitungan dunia, yaitu ya daripada hari Isnin, Ahad, daripada Ahad, Isnin, sampailah kepada ya hari ya Khamis, hari Khamis, ya, fi sittati ayam, pada 6 hari. Khamis, Jumaat, ya. Jadi Khamis itu 5, Jumaat tu dah kira 6. Kemudian sita 7 tu sita pada Sabtu. Sabtu tu orang Yahudi kata ya Allah rehat. Jadi kita jangan ikut cakap Yahudi itu. Okay? Kata orang Yahudi hari Sabtu itu hari rehat katanya. Okay? Jadi kita jangan ikut cakap Yahudi itu. Kemudian diterangkan katanya sumastawa 'alal 'arsy, dan bersemayam ia atas arash. Inilah ia diterangkan ayat-ayat yang mengenai Allah bersemayam atas arash. Mana yang layak bagi Allah. Kita jangan tafsir-tafsirkan. Jangan jadi golongan yang sesat dan menyesatkan. Ya, kita sebagai kita taat kita hanya patuh saja. Allah bersemayam atas arash yang layak bagi dia, bagi Allah. Malakum min dunihi min wali wala syafi. Tiada bagi kamu daripada selainnya, selain Allah, daripada pelindung dan tidak ada penolong. Tak ada siapa yang boleh memberi pelindungan dan pertolongan daripada azab Allah. Afala tatazakkarun? Maka apakah tidak kamu ambil ingatan? Yudabbirul amra. Ia mentadbirkan akan urusan minas samai, daripada langit, ilal ardi, kepada bumi. Ke bumi, ya. Daripada langit ke bumi. Summa ya'ruju ilaihi. Kemudian ia naik kepadanya. Mana urusan itu semuanya akan naik kepada Allah. Fi yaumin, pada satu hari. Karena adalah ia miqdaruhu, kadarnya, alfa sanatim mimma ta'udun, 1000 tahun daripada hitungan daripada apa yang kamu hitung. Itu yang diambil. Ya, alasan ini yaitu satu hari di akhirat ya sama dengan 1000 tahun ya di dunia. Jadi satu hari di akhirat itu sama dengan 1000 tahun. Ya, kita hitung macam itulah satu hari di akhirat. Ya, bayangkanlah kalau seandainya itu nikmat, ya seronoklah. Kalau seandainya azab, ya, kita boleh hitunglah sendiri. Ya. Ada ayat yang menerangkan dalam Quran juga ya, menerangkan khamsina alfasana. Ayat apa tu? Surah apa? Khamsina alfasana. Maknanya 50,000 tahun. Ya. Khamsina, ya, 50. Ya, alfa, ribu, sanah, tahun. Itu ada dalam ayat lain, 50,000 tahun. Yaitu 50,000 tahun ini sebenarnya ialah ya
di akhirat yang dirasai oleh orang-orang kafir seolah-olah 50.000 tahun. Tapi orang beriman, ya 5 itu, ya 5.000 tahun itu, ya diperumpamakan sebagai solat kita. Solat kita 5 waktu sama dengan 50.000 tahun. Ya. Itu perbandingan. Orang kafir, ya, dia merasai besok, ya 50.000 tahun. Ya, dia punya azabnya. Tapi ya orang mukmin, ya, dengan solat 5 waktu tadi, itulah ya, yang dapat meringankan dia. Oke, ya kita teruskan lagi. Itu hanya kadar yang ditentukan oleh Allah Ta'ala, yang mana yang tetapnya dalam surah Sajadah ini dinyatakan 1000 tahun daripada apa yang kamu hitung, mana satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun kita hitung di dunia, baru satu hari. Kenapa? Sebab di surga kan tidak ada tidak ada siang, tidak ada malam. Jadi bila tidak ada malam, tidak ada hitungan hari. Jadi satu hari itu begitu lama kita tak sedar bahawa ia baru satu hari. Ya. Di dunia ni kita ada hitungan sebab adanya malam. Jadi kita tahulah esok hari apa. Ya. Itu bezanya. Baik, sama lagi, zalika itu alimu yang mengetahui, al-ghaibi yang gaib. Ayat 6 ya. Yang mengetahui yang gaib, wasyahadah dan yang terang. Al-Aziz yang maha gagah, Ar-Rahim lagi maha penyayang. Al-Lazi yang ahsana telah memperbaguskan ia. Telah memperbaguskan ia. Kulla syai'in akan tiap-tiap sesuatu. Khalaqahu telah menciptakan ia akannya. Wa bada'a dan telah memulai ia. Khalqal insan menciptakan manusia. Mintin daripada tanah. Suma kemudian Ja'ala telah menjadikan ia. Telah menjadikan ia naslahu akan keturunannya. Min sulalatin daripada sulalah saripati. Min sulalah daripada saripati. Min daripada ma'in air. Mahin yang hina. Bracket lemah. Saya semula. Ayat 6. Zalika alimul ghaibi wasyahadatil azizur rahim. Yang telah memperbaguskan ia, mana Tuhan yang mana pula ni?
Al-zalika tadi. Zalika alimul ghaibi wasyahadatil azizur rahim. Itu yang mengetahui yang gaib itu yaitu Allah. Yang mengetahui yang gaib dan yang terang. Yang bersifat aziz, maha gagah dan bersifat rahim, maha penyayang. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqahu. Yang telah memperbaguskan ia akan tiap-tiap sesuatu. Khalaqahu telah menciptakan ia akannya. Wa bada khalqal insani min tin. Dan telah memulai ia menciptakan manusia daripada tanah. Itulah asal usul manusia diciptakan. Summa ja'ala naslahu min sulalati min ma'in mahin. Kemudian telah menjadikan ia akan keturunannya daripada saripati, daripada tanah, daripada air yang lemah, yaitu air mani. Ya, yang dikatakan sebagai saripati air yang sangat lemah atau hina. Ya, itulah jadinya keturunan, ya, berkembangnya manusia. Ya, daripada sulalati min ma'in mahin. Baik lagi, summa kemudian sawahu telah menyempurnakan ia akannya. Kemudian telah menyempurnakan ia akannya. Wa nafakha dan telah meniupkan ia fihi padanya min ruhihi daripada roh kepunyaannya, daripada roh kepunyaannya. Wa ja'ala dan telah menjadikan ia lakum bagi kamu as-sam'a akan pendengaran, wal absar dan penglihatan, wal afidah dan hati-hati. Qalilam ma sedikit sekali. Ma itu terjemah sekali ya. Sedikit sekali. Tashkurun kamu bersyukur. Ayat 10, waqalu dan telah berkata mereka, aiza adakah apabila, adakah apabila dolalna telah sesat kami, telah sesat kami. Dalam braket lenyap. Ya, lenyap. Dalam braket kita letakkan lenyap. Maknanya telah lenyap kami lah. Fil ardi di bumi. Inna adakah bahawasanya kami. Lafi sungguh dalam khalqin ciptaan jadid yang baru. Balhum bahkan mereka biliqai dengan pertemuan Rabbihim Tuhan mereka kafirun orang-orang yang kafir. Satu lagi ya, kul katakanlah oleh engkau, ya tawaffa ia wafatkan akan kamu, ya tawaffaku ia wafatkan akan kamu,
malakul mauti, oleh malaikat maut. Allazi yang wukila telah diwakilkan ia, bikum kepada kamu. Suma kemudian ila rabbikum kepada Tuhan kamu, turjaun kamu dikembalikan. Saya masuk mula. Ayat yang ke-9. Summa sawahu wa nafau fi min ruhi, kemudian telah ia sempurnakan akannya, Allah telah sempurnakan ciptaannya, wa nafau fi min ruhi, dan telah meniupkan ia padanya daripada roh kepunyaannya. Mania Allah pun ya tiupkanlah roh ya padanya ya. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, dan telah menjadikan bagi kamu akan pendengaran, boleh dengar, wal absar, dan penglihatan, boleh melihat, wal afida, dan hati-hati, yang mana hati itu boleh memahami baik buruk. Qalilan ma tashkurun, sedikit sekali kamu bersyukur. Jadi mereka yang kafir ni ya, supaya ingatlah hal ciptaan ini. Ya, betapa agungnya ciptaan Allah Ta'ala ini, kamu tidak syukuri. Wa qalu, dan telah berkata mereka, aiza dalalna fil ardi ainna lafi khalqin jadid. Adakah apabila telah sesat kami, sesat ni tak sesuai dengan susunan ayat ni, tapi yang dimaksud kalau selalu kita jumpa sesatlah, mana dalal sesat, tapi di sini tidak sesuai dengan sesuai dengan makna lenyap. Apabila telah lenyap kami di bumi, mana dah mati, lenyap tu dah mati di bumi, inna lafi khalqin jadid, adakah bahawasanya kami sungguh dalam ciptaan yang baru, mana dibangkitkan semula, kata orang kafir. Balhum biliqa'i rabbihim kafirun, bahkan mereka dengan pertemuan Tuhan mereka orang-orang yang kafir, mana mereka tak percaya dengan pertemuan Allah. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ya tawaffakum malakul mauti, ia wafatkan akan kamu oleh malaikatul maut, allazi wukila bikum, yang telah diwakilkan ia kepada kamu. Summa ila rabbikum turja'un, kemudian kepada Tuhan kamu dikembalikan. Jadi itu untuk ingatan kepada mereka yang tak mensyukur nikmat Allah, yang kufur dengan Allah Ta'ala. Ya, maka ya, hal ini kamu boleh lari daripadanya. Satu, iaitu kematian ketika malaikatul maut mengambil nyawamu, dan kamu akan kembali kepada Tuhan yang menciptakan kamu. Ya, adakah kamu boleh lari daripadanya? Ya, larilah dengan kekufuran di dunia, tak percaya, tapi ya, kamu akan kembali juga. Ya, dan kamu akan yakin juga ya, setelah malaikatul maut datang menjemputmu. Ya, itu maksudnya. Itu saja untuk surah Sajadah. Lain kali kita sambung lagi, dan kita sambung dengan pelajaran seterusnya, itu pelajaran sorof ya. Pelajaran sorof ni tengoknya sampai bilangan berapa hari itu. Buka mic. Hah? 16. Ya. Baik, bilangan 16 tasriful afif ya, dan contoh bab dia fa'ila yaf'alu, iaitu qawiya yakwa ya, disebut lafif kerana mu'tal dua di akhir ya, huruf mu'talnya dua di akhir. Jadi disebutlah sebagai ya, tasriful lafif mengikut bab mu'tal ya. Kita belajar ni ya huruf mu'tal. Jadi lafif ini menunjukkan ada dua mu'tal di akhir. Qawi dengan makna kuat ya, kuat
kekuatan dia punya masdarnya. Jadi sekarang kita yang perlu buat itu tamrin dawiya dawan dengan makna sakit. Dawiya mudhari'nya apa? Ya dua masdar dawan amar I2 nahi lata dua isim fa'il dawin isim maf'ul madwiyun makan zaman madwan alat midwan madi majhul duwiya mudhari majhul yudwa. Okey, ya, yang kedua perkataan tadi sakit. Ini makna sesat. Ghawiya. Ya, ghawiya mudhari masdar ya ghawayatan amar nahi. Igwa la tagwa isim fa'il isim maf'ul. Ghawin maghwiyun makan zaman alat. Magwan migwan madi majhul mudhari majhul. Huwiya yulwa. Okey. Nombor 3 ya, makna layu. Madi mudhari masdar sebut. Zuwiyan amar nahi. Isim fa'il isim maf'ul. Makan zaman alat. Ya, madi majhul mudhari majhul. Okey, nombor 4 ia makna bengkok. Madi mudhari masdar. Lawan. Masdarnya lawan. Amar nahi. Isim fa'il isim maf'ul. Makan zaman alat. Madi majhul mudhari majhul. Ya. Nombor 5 ya, bermakna binasa. Madi mudhari masdar. Lawan masdar. Amar nahi. Ya. Isim fa'il isim maf'ul. Ya, tawin matwiyun. Makan zaman alat. Madi majhul mudhari majhul. Ya, nombor 6 dengan mana dahaga. Madi mudhari masdar. Ya, amar nahi. Isim fa'il isim maf'ul. Makan zaman alat. Marwan mirwan. Okey ya, kita cuba letak makna mengikut wazan ya. Letak. Oh, madi majhul mudhari majhul. Rubah. Okey, sorry. Kemudian makna mengikut wazan ya. Makna binasa. Kalau madi telah binasa ia mudhari ia binasa masdar kebinasaan ya. Amar nahi.
Binasalah oleh engkau, jangan engkau binasa. Isim fa'il, isim maf'ul. Yang binasa, yang dibinasakan. Makan zaman alat. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Satu lagi makna dahaga. Kalau madi, mudhari', ia dahaga, masdar, kedahagaan. Boleh tak? Ya. Amar, dahagalah oleh engkau, nahi, jangan engkau dahaga. Isim fa'il, yang dahaga, isim maf'ul, yang didahagakan. Makan zaman alat. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Telah didahagakan ia didahagakan. Okey, ya, itu bab lafif ya, akan datang ya. Saya dah hantar pada dalam grup, iaitu tasrif misal yang ke-17 ya, tasrif misal. Masih bab fa'ilah tapi mudhari'nya lain. Yaf'ilu ya. Jadi contoh dibagi ialah wajada atau wajida ya. Kita ambil kepada perkataan wajida kerana apa? Kerana babnya fa'ilah ya. Jadi tamrin ada 6 sebagaimana biasa, ikutlah contoh yang diberikan ya. Kalau ada kesilapan maklumkan ya awal-awal. Rasanya okey kok. Okey, itu saja untuk sorof. Dan kita ada buat hafalan ya, hafalan untuk huruf-huruf nahwu ni. Kita boleh sebutkan hafalan ini sama-sama supaya kita tak lupa ya. Pertama kita sebut huruf jazam ya, huruf jazam sahaja. Lam, lamma, alam, alamma sebut. Lam amar wa doa, lam nahi wa doa. Ya. Baik ya, yang kedua huruf jazam dan syarat in maman, ma izma, ayun mata, ayana aina anna, aisuma kaifama. Ya, yang ketiga ialah huruf syarat yang lain iza lau, laula lauma, kullama lama amma. Ya, nombor 4 huruf jar min ila an ala, fi balam, ruba kafwata, muz munzu hatta. Ya, nombor 5 huruf ataf waw fa summa, au am imma, bala lakin hatta. Ya. Yang ke-6 ya, yang ke-6 huruf nasab an lan izan kai, lam kai lam juhud, hatta au fawaw. Yang nombor 7 huruf syarat ya, yang lain likai la likai, lian li alla alla. Nombor 8 kana dan saudara-saudaranya, kana amsa asbaha zolla, bata soro laisa, ma fati'a ma bariha ma infakka, ma bariha ya, ma bariha ma infakka.
Madama mazala adha. Ya, inna dan saudara-saudaranya inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'alla. Oke, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan kita dapat hafal kembali huruf-huruf ini insyaallah. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin.